raja, agama, bangsa. Tiga ni, siapa-siapa nak jadikan isu dekat Malaysia ni, aku nasihatkan, better kau tukar warga negara. Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim bertitah supaya tindakan sekeras-kerasnya diambil terhadap mana-mana pihak yang didapati bersalah dalam isu penjualan stoking kalimah Allah berdasarkan siasatan pihak berkuasa. Bukan sahaja murka, baginda turut bertitah menzahirkan perasaan duka cita kerana peringatan sudah diberikan sewaktu berangkat ke istiadat pembukaan penggal ketiga Parlimen ke-15 di Parlimen bulan lalu. Dalam titahnya yang lalu, baginda telah mengingatkan agar semua lapisan masyarakat supaya menjaga keharmonian negara dan tidak memainkan isu sensitif melibatkan agama, kaum dan raja-raja. Yang di-Pertuan Agong juga bertitah adalah tidak masuk akal sebuah syarikat dengan kaki tangannya terdiri daripada warga Malaysia tidak peka dengan perkara sedemikian. Sementara itu, tinjauan ke pasaraya KK Mart oleh orang ramai mendapati kebanyakan premis tersebut telah sunyi dan kosong tanpa pelanggan. Raja, agama, bangsa. Tiga ni, siapa-siapa nak jadikan isu dekat Malaysia ni, aku nasihatkan, better kau tukar warga negara. Okey? Kau bukan semalam baru lahir. Kau dah tahu perlembagaan kita, dah tahu rukun negara kita, kau dah tahu institusi di Raja Malaysia. Okey? Jangan nak buat hal. Kalau nak buat hal, better kau tukar warga negara. Sahabat, minta maaf. Hamba bukan nak panah lain. Tetapi hamba rasa tidak puas hati bila terbaca, tertengok bagai hak tak sepatutnya berlaku di Malaysia. Isu stoking kalimah Allah dijual di pasar raya tertentu, rangkaian pasar raya terbesar, antara terbesar di Malaysia. Demo tak guna otak kau. Demo tak mikir kau bahawa sensitiviti agama ni amat penting. Kita kena jaga hak agama masing-masing, jangan mempersendakan agama. Kita hidup dalam suasana harmoni cukup lama dah. Bapa demo nak pecah belahkan dengan isu-isu lagu ni? Bagi demo mungkin isu ni isu kecil, mungkin tidak penting, tetapi ini agama ini adalah kepercayaan masing-masing. Tindakan anda memang cukup-cukup biadab, cukup-cukup kurajak. Dan tindakan boikot ni memang sepatutnya. Kena boikot seterusnya supaya menjadi pengajaran. Selain pada boikot, kena cek juga kilim ada waktu bi. Dalam Malaysia atau luar Malaysia atau. Dan tindakan harus dikenakan kepada kilim waktu bi ni. Begitu juga orang hok. Idea orang. Idea siapa? Dia bukan idea komputer ni. Dia idea orang. Idea orang tu memang kena pegang. Okey, pegang hak tu idea ni, hak logo ni, memang kena pegang dan kena siasat. Sebab barai lagu ni tak boleh buat. Tak boleh kita mengganggu gugat. Kita nak duduk dalam suasana harmoni kerana demo. Cuba test market lebih kurang. Nak tengok setara mana. Jangan cari na'ah, sobat. Kita nak duduk dalam suasana harmoni. Kita nak duduk dalam suasana amir senir cari market pok kita. Cina, Melayu, India, Sia, agama lain dan sebagainya adalah mak anak Malaysia. Jadi kalau kata demo, Buona, lagu ni, belakang terbalik dan kita rasa kurang selesa. Demo nak duduk dalam keadaan kurang selesa kau. Betapa baiknya kita duduk atas muka bumi ni, dan bumi Malaysia ni, demo mari kucar. Demo mari buat benda-benda yang tidak sepatutnya buat. Sekali lagi, yang berayak, sebelum-sebelum ni yang berayak, isu agama ni tidak boleh dipermainkan, tidak boleh diperdebatkan. Ia adalah hak kepercayaan masing-masing. Demo jangan rasa demo gagah, demo jangan rasa demo kaya, demo rasa demo berkuasa, demo boleh buat sesuka hati. Jangan sahabat. Jangan. Benda lagu ni bukan main-main dan ambo cukup terkilan dengan tindakan lagu ni. Ambo tidak menyokong mana-mana pihak dan hak mana-mana buat isu lagu ni, isu agama perkauman ni memang kena tindakan tegas. Memang kena lagu-lagu mana pun kita kena ajar. Dah mengikut undang-undang yang sepatutnya. Kena ajar. Kena bagi pengajaran kepada orang lain. Kita nak duduk dalam suasana amai harmoni di Malaysia ni. Kerana anda ramai orang terasa dan ramai orang terpalit. Bagai lagu ni, demo nak senyum. Tak boleh sahabat. Jadi, ambo sekeras-kerasnya menentang tindakan mana-mana pihak yang memainkan isu agama dalam memecah belahkan perpaduan keharmonian di Malaysia. Jangan cari pasal. Ambo, mitok. Salam guys, semalam saya dan sahabat-sahabat saya telah pergi ke balai polis membuat satu laporan polis terhadap individu-individu yang menghina agama Islam, mempersendakan agama Islam dan mempertawakan agama Islam. Ini bukan benda jenaka.
Ini dah menguris hati-hati orang Islam. Dah cukup-cukup lah. Bila buat salah, menghina, habis tu minta maaf. Benda ni takkan sudah. Saya, kami buat laporan polis. Kami nak pihak berkuasa tangkap, masuk dalam. Bagi pengajaran kepada sesiapa yang menghina agama Islam. Kenapa perlu jadi macam ni lagi? Apa kerajaan dah buat? Ahli-ahli parlimen daripada DAP mempertahankan. Jangan boikot lah, dah ugut lah. Apa ni? Mana pemimpin-pemimpin? Mana pemimpin UMNO? Hampa tak bersuara ke? Ha? Benda ni kerap kali berulang. Benda ni saya lihat secara logik, semua dirancang saja nak bagi isu perkauman. Ha? Kami tak kacau hampa pernah kacau kami. Kita hidup secara berpaduan. Ha? Penuh keharmonian. Ini duk main agama. Tak duk hina agama. Kenapa? Kalau anda sokong saya, anda tolong komen dan share video ni. Share sampai benda ni, dia tu kena tangkap. Mari masuk dalam. Kami cukup tak berhati. Minta maaf saja tak cukup. Okey. Dan juga kepada netizen-netizen, ada juga yang yang telah komen. Kenapa bangsa lain atau agama lain dihina, kenapa tak ada orang bersuara? Alright. Saya rasa itu tak betul lah. Okey. Di mana setiap kaum atau bangsa yang dihina di Malaysia, tiga bangsa bersatu padu tetap akan bersuara. Alright? Kami tetap akan bersuara. Kami tak akan berdiam. Alright? Kami tak nak mana-mana pihak menghina mana-mana kaum atau agama di dalam negara Malaysia. Okay? Kami dekat Malaysia ni hidup secara aman dan damai. Okay? Kami nak bawakan balik keamanan ni seperti sedia kala di zaman tahun 80-an ke 90-an. Awal 90-an, di mana kami tidak ada pernah ada isu rasis di dalam negara kita. Okey. Jadi saya sebagai seorang anak jati Malaysia, saya tetap akan buat yang terbaik bagi negara Malaysia saya. Sekarang okay. Kes KK Mark memang viral dekat TikTok. Tapi betulkah KK Mark ni telah diboikot? Kita pergi check next tu. Ini saya beli KK Mark, saya kongsi rezeki dan nope. Tak mau lah. Memang tak suka lah sekarang. Tak suka sekarang. Boleh. Thank you lah.